Allah Taala menyebut dalam surah An-Nisa ayat 34. Firman Allah Taala Ar-rijalu qawwamuna 'ala an bima faddala Allahu 'ala ba'd wa bima min amwalihim. Kaum lelaki itu adalah pemimpin bagi kaum perempuan. Sebab apa ar-rijalu qawwamuna 'ala Nisa Pasal apa? kerana Allah Taala kata bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din sebab Allah telah melebihkan sebahagian mereka yakni kaum lelaki ke atas sebahagian daripada kaum perempuan apa yang Allah Taala lebihkan tuan-tuan yang ini ada perbahasan dia dalam tafsir antaranya ialah kerana kelebihan yang ada kepada lelaki dari sudut fizikal dia maka dengan sebab fizikal dia Maka lelaki ditaklifkan dengan bebanan tanggungjawab untuk mencari rezeki Orang perempuan berdosa tak kalau tak keluar kerja? Berdosa tak? Tak berdosa Cuma duit tak ada Nak bayar kereta tak boleh kereta dah seorang sebiji Suami satu, isteri satu Maka kalau isteri tak keluar kerja, dia tidak berdosa Cuma duit tak cukup Berbeza dengan kaum lelaki Kaum lelaki dia tidur kat rumah Dia tak cari rezeki Rezeki dia tidak cukup Maka dia akan berdosa di sisi Allah Ta'ala Lain Orang lelaki bila dia tak keluar bekerja Bukan sahaja dia tak mampu nak bayar installment Kenderaan dia, rumah dia Tetapi dia akan berdosa Di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sebab tu tuan-tuan Kita orang lelaki jangan sedap duduk baca ayat ni saya ada kawan-kawan masa mengaji dulu, masing-masing hafal Quran. Oh, ayat yang paling dia orang suka baca yang ni kalau kalau ceramah. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa kan? Masna wa sulah. Oh, dia, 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 bercampur ayat. <laughs> okay. Dia, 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 nak baca ayat ni. Dia baca masna wa sulah wa ruba tu tu ayat lain pula. Dia nak bagi tahu yang dia dilebihkan oleh Allah Taala. Tapi dia tak sedar bahawa bila Allah Taala lebihkan Maka lebih tadi didatangkan bersama-sama dengan taklif Dengan bebanan tanggungjawab Dia bukan saja lebih untuk seronok-seronok bukan Ada tanggungjawab Maka itu yang perlu kita faham Maka yang pertamanya tuan dan sekalian Ciri ketua keluarga yang bertanggungjawab ialah dia sendiri merupakan seorang yang baik, seorang yang beragama, seorang yang soleh, seorang yang beribadat. Maka jikalau dia tidak ada takwa kepada Allah Ta'ala Maka dia adalah seorang ketua keluarga yang tidak bertanggungjawab kepada keluarga dia Itu benda yang nombor satu Nombor satu Surah Al-Hujurat ayat yang ke-13 Inna akramakum indallahi atqakum Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu Paling mulia siapa dia? Orang yang paling bertakwa kepada Allah. Itu orang yang paling mulia. Maka ketua keluarga mestilah orang yang bertakwa kepada Allah untuk dapat mewujudkan isteri yang bertakwa dan anak yang bertakwa. Yang kedua tuan-tuan, apa dia ciri bertanggungjawab kepada kepada keluarga ni? Iaitu tanggungjawab dari segi memberi nafkah. Kita nak tahu kita ni tunai tak tanggungjawab baik kita tengok tuan-tuan apa dia nafkah kewajipan bapa memberi makan dan pakaian kepada para ibu dengan cara yang ma'ruf antara nafkah itu ialah bagi makan makan berapa kali ikut kepada standard tempat tu makan berapa kali ikut uruf jadi kalau taman kita bandar putera bertam ni uruf kita lima kali sehari semalam lima kali kalau uruf kita enam kali, enam kali, kan? Breakfast pukul tujuh. Minum pagi pukul sepuluh. Lunch pukul dua belas. Tea, minum petang pukul empat setengah, pukul lima. Lepas tu makan malam pukul lapan. Lepas tu sebelum tidur tu sepuluh setengah pukul sebelas tu, minum pula. Ada enam kali makan. Ha, kalau itu, kekalkan yang itu. Ada orang tiga kali je dia makan. Kan? Tiga kali. Breakfast, lunch, dinner. Jadi maksud nafkah tu macam tu. Jadi perbahasan tu panjang tapi secara ringkasnya makan minum, tempat tinggal, tempat tinggal yang macam mana? Kena tengok kepada kedudukan isteri. Kalaulah suami tu dia kahwin dengan anak tansri. Tansri ni CEO, CEO apa ni gaji 6 angka, 100,000 sebulan. Anak perempuan dia tu dia sayang sangat. Dia bagi dua orang pembantu rumah. Anak perempuan dia ni, anak dara dia ni tak pernah basuh baju, tak pernah basuh pinggan mangkuk, tak pernah masak. Pasal apa? Sebab ada dua orang bibi yang dia bayar gaji khas untuk anak dara dia. Kita ustaz gaji seribu setengah. Bakal isteri kita, anak CEO yang mana duk bagi kereta, bagi bibi dua orang. Nanti bila kita kahwin, nak bagi rumah macam mana? Maka dari segi hukum asal dia, original ruling dia hukum asal dia ialah wajib bagi si lelaki tadi menyediakan rumah yang setaraf dengan kedudukan bakal isteri dia kecuali kecuali dia ada kecuali ni kecuali bakal isteri dia redha dia kata tak apalah abang saya nak abang je dia kata dia kata dia nak abang je tidur macam cerita piramidi dalam bangsal bawah rumah pun tak apa Ah ha, kalau macam tu tak apalah. Kan dia nak Tan Sri, dia belak kuku je, dia sanggup ni. Goreng nasi lah, carikan bilik, makan hak macam orang miskin. Dia sanggup, tak apa macam tu. Yang penting dia nak abang je. Ada orang perempuan macam tu dia, dia, dia yang dia perlu abang ni. Eh. Dia abang dia tak mau semua dia dia, dia, dia dia dah ada cukup dah. Gaji dia dah cukup. Jadi syarat dia isteri redha. Kalau isteri tidak redha, suami tadi berdosa kepada Allah. Ha, Tentang kena faham yang tu. Isteri redha tak apa. Isteri reda tak jadi masalah. Isteri tidak reda, suami tadi bertanggungjawab di sisi Allah Ta'ala. Jadi kita orang lelaki jangan duk ingat senang sangat. Tak apalah pakai duit isteri. Tak apalah pakai duit isteri. Jangan. Kita kena ingat bahawa kita ada tanggungjawab di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala.